Kasim mana Kasim? Ada di atas tu. Okey. Assalamualaikum Kasim. Salam. Dah siap ke belum tu? Cepatlah. Kawan-kawan semua dah tunggu tau. Ha, ya Mila. Dah lah lama dah siap. Ah, cepatlah. Tunggu sekejap eh. Okey. Eh, Som. So kita dah lambat dah ke? Jomlah. Ya tak? Ya, itu hari kita janji kan? Itulah. Okey, mari. Manalah diorang ni. Alin, mana orang lain? Tak tahu. Kausum? Tak tahu. Mila? Tak tahu. Sinta? Semua dalam perjalanan kot. Dah lama dah kita tunggu di mereka. Jom kita pergi. Jom. अरे हजारों करो मेरा मुझे ये करना है इतने हजारों काम साड़ी चूज करने में देर लगाई अपने बाल बनाने में देर लगाई और फिर मुझे जल्दी जल्दी कर रही हो कसीम बना Sihat? Sihat. Apa persediaan kamu untuk kemerdekaan? Ni, Mila ada bawa bendera untuk hias di rumah mereka. Oh, boleh saya lihat? Wah, menarik. So, ada lagi barang-barang kat dalam untuk hias. Ayo, kita ke sana. Boleh. Hey, Gita! Gita! Hey, apa korang ni? Gurau betul. Gurau sendul. Hey, Acai! Aku bertahan sebenarnya.